Saya juga ingin memaklumkan bahawa satu lagi sektor penting bagi ekonomi akan ditermulakan program investasi pada 1 hari bulan, iaitu sektor pembinaan, dan ini akan diselaraskan oleh Kementerian Kerja Raya Malaysia. Kita fokus kepada tapak-tapak pembinaan, projek-projek essential yang masih beroperasi, yang beroperasi sewaktu PKP. That needs to be clarified. We are focusing on all the essential economic sectors that are currently open and operational. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, kita akan mengeluaskan program industri ini juga kepada industri-industri lain. Saya CITF telah mula perbincangan dengan sebagai contoh Kementerian Keladangan dan Komoditi, sebab ladang-ladang pun masih lagi operasi untuk kita membawa BPB industri ini ke ladang-ladang ataupun the plantation estates for the state workers. Ini tidak mengambil apa-apa daripada program yang mainstream. Program mainstream berjalan seperti biasa, and we are even picking up steam. Semalam kita telah berjaya menyuntik seramai 268,604 orang. 3 hari berturut-turut lebih daripada 250,000 suntikan harian. Yang mana dengan itu peratusan penduduk kita, populasi Malaysia yang telah terima sekurang-kurangnya satu dos sudah pun mencecah 15%, 15.1%. Yang lengkap dua dos adalah 5.8%. Jadi kita semakin menghampiri nilai ambang 10% yang diperlukan untuk kita membuat raihan kepada fasa 2, sama dengan nilai ambang jangkitan dan juga nilai ambang penggunaan unit rawatan rapi di hospital.